punya yang berhormat senator puan Asma Husin. Silakan. Terima kasih uh, Datuk Seri yang berdiri petua. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya rasa saya terus kepada poin perbincangan berkaitan dengan RUU memandangkan saya tengok di luar ni uh, matahari pun tak berapa nak nampak dah kan. Uh, jadi sebelum orang marah kat saya saya habiskan cepat-cepat perbahasan berkaitan dengan RUU ini. Siapa jadi yang ada marah? saya rasa empat perkara yang saya Buat nak adi. sentuh di sini. Yang Pertamanya berkaitan dengan caj bayaran lewat. yang Muhammad saya pun nak marah? <laughs> marah. Ni belakang ni. <laughs> lah. Jadi kalau tengok kepada muka surat 21, mungkin saya ni kurang faham sebab saya bukan uh, pengamal undang-undang uh, seperti kawan-kawan yang lain. Eh. Saya ingin panjangkan soalan yang telah disebutkan oleh YB Tok Abah tadi berkaitan dengan pengecualian uh, iaitu pada 37 uh, kurungan 2 muka surat 21 tu mengenai caj pembayaran lewat. Uh, adakah di sini bermaksud sesiapa yang telah membayar caj tersebut? Uh, dan dia tidak boleh tuntut lagi bayaran Sebab di sini ada pengecualian uh, mungkin, mungkin saya mohon penjelasan uh, Yang keduanya Saya ingin membangkitkan tentang kes Betul yang berlaku uh, Biasanya saya bawa aduan orang lain Tapi kali ini saya bawa aduan daripada suami saya sendirilah Daripada pagi lagi dia kata Kena bawa aduan dia uh, gini, Sebelum berlaku PKP Dalam beberapa hari sebelum PKP Suami saya ni dia nak buat surprise pada saya Kejutan lah Dia pun Konon-konon gila beli rumah lelong. Tapi sebelum PKP. Tapi surprise sungguh. Sebab lepas tu terus PKP. Bila PKP, kita beli rumah lelong ni dia kena ada komitmen. Iaitu beberapa hari kalau tidak kena charge pembayaran lewat. Dan apabila berlaku PKP, semua bank tutup. Pejabat lawyer juga tutup. Suami saya hanya boleh menghubungi lawyer dia sendiri. Tapi lawyer bank tutup, pejabat tutup. File pun duduk dalam pejabat. Akhirnya kena minta daripada kawan-kawan lawyer yang lain untuk cari lawyer bank RHB, ini kes RHB eh, uh, duduk di mana. Dan kemudiannya berlangsunglah begitu. Dan apabila jumpa lawyer tu dah makan masa dah sebab PKP setelah, telah ter, apa sedang berlangsung. Kemudiannya pejabat tanah ni sebab dia berkaitan dengan pejabat tanah hanya dibuka pada 6 Mei 2020. Sebelum tu pejabat tanah, bank semua tak boleh nak proses. Dan bermula daripada 13 Mei Dah kena charge Dan charge dia oleh kerana uh, Tertahan akibat PKP charge sebanyak 8,000 ringgit Atas kepala satu, satu orang lah maknanya Jadi saya tengok Bila kita nak bernegosiasi Saya kata ini bukan disebabkan oleh Kita lambat, kita telah berusaha Bank juga dia tidak berusaha Untuk kontak uh, uh, lawyer dia sendiri Tapi pelanggan yang kena kontak Tapi akhirnya bank kata koko mana pun pelanggan juga yang kena bayar. Jadi dalam kes ini saya mohonlah penjelasan daripada pihak Timbalan Menteri adakah kes lelong ini termasuk dalam RUU ini. Ha, itu saya mungkin tak faham sebab saya cek tadi kalau kes lelong dia berkaitan dengan enama lelong dan juga akta tanah. Ha, jadi mohon penjelasan kalau kata tak termasuk macam mana kerajaan nak buat sebab saya cek bukan saya seorang macam ni eh, suami saya bukan suami saya seorang macam ni tapi ramai yang terlibat sebegini jadi kalau seorang 8000 kalau 100 orang sedap juga buat duit eh? Kan? Nah, musim-musim PKP barat kata macam tulah okey seterusnya yang kedua saya nak bangkitkan juga berkaitan dengan status dan kedudukan pekerja kontrak lah Uh, dalam musim PKP ni, uh, saya merujuk kepada uh, isu yang diangkat oleh NUFAM National Union of Flight Attendant Malaysia. Uh, NUFAM ya, eh? di mana saya nampak ada dua isu lah pekerja kontrak. Pertama, pekerja kontrak yang diberhentikan ni, dia tidak layak dapat pampasan SIP, Skim Insurans Pekerja. Uh, kerana dia dianggap tidak dianggap hilang kerja, loss of employment berdasarkan undang-undang iaitu Akta Insurans Pekerjaan 2017 Akta 800 jadi bila dirujuk kepada pekeso, pekeso kata memang tak dapat nak bagi sebab tak ada dalam akta dan apa yang boleh pekeso buat adalah memberi bantuan perkhidmatan pekerjaan. Tapi setakat mana, wallahu a'lam bisawab. Jadi dalam kes sebegini, bagaimana kita kerajaan nak membantu pekerja kontrak? Sedangkan kalau tengok pada masa sekarang, terutama kita tengok 2017, 2018, kita dah start musim gawat sebenarnya dan berkebetulan 2020 ni masuk kepada musim PKP. Jadi kita ada banyak ramai pekerja kontrak, macam pekerja di di apa uh, doktor juga ada doktor kontrak. Jadi kalau berlaku begini, macam mana kita nak tolong pekerja-pekerja kontrak ini? Yang kedua, saya dapati uh, syarikat Melindo, nah eh, dalam kes ini, dia telah membuat penstrukturan semula staf kontrak kita faham staff kontrak ni uh, dia berbeza dengan staff kita kata part time secara sambilan. Dia ada menikmati beberapa insentif tetapi selepas penstrukturan semula, staff kontrak ini dia dibayar gaji harian, uh, lepas tu gaji kasar RM1,200, allowance kola tak ada, overtime tak ada, productivity tak ada, allowance shift tak ada, medical staff kena tarik dan kalau nak bayar uh, insurans Great Eastern secara pilihan EPF dan SOCSO dipotong. Uh, tapi kalau diberhentikan tak dapat. Itu mungkin saya tak faham. Mungkin uh, perlu penjelasanlah daripada yang uh, Timbalan Menteri. Lepas tu tiada annual leave. Kalau nak cuti dia kira ampit ampit leave terus. Uh, jadi kalau dalam kes penstrukturan semula staff kontrak ni, bagaimana kita nak bantu kes-kes seperti ini? Okey. Uh, jadi itu saya rasa dua kes yang agak besar yang saya bangkitkan. Aa, dan akhir sekali saya mohon ingin bertanya juga bagaimana RUU ini akan diadvokasikan di peringkat masyarakat bawah dan pengguna terutama yang terlibat dengan ini sebab kalau saya sendiri ni pun sebab saya bukan lawyer baca saya tak faham saya pun tak tahu nak ambil kat mana saya punya hak jadi mungkin bagi rakyat biasa bagaimana advokasi kita nak buat. Saya rasa itu saja yang berhormat Timbalan Menteri dan yang berhormat uh, Datuk Seri. Sekian saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum